Kita kenal tak sebenarnya Abu Jahal ni? Siapa dia ni sebenarnya? So second half of surah Iqra ni cerita pasal Abu Jahal, dan dia quite interesting bagi orang yang melihat part pertama tu sisi ilmu sisi ilmu. Sebab Abu Jahal ni panggilan itu sendiri yang menggambarkan opposite of ilmu So kalau kita kata orang yang berilmu dan orang yang jahil kan, dia polar opposite. So Abu Jahal ni term dia ada yang opposite kepada ilmu. So jadi quite interesting, satu sampel kalau kita nak tengok mentadabur sisi ilmu sisi ilmu. Now, kalau kita kenal, siapa agaknya tahu gelaran sebenar dia? Adakah Abu Jahal tu gelaran sebenar dia? Maksudnya gelaran sebenar tu maksudnya dalam komuniti Arab Quraisy tu orang panggil dia apa sebenarnya? Dan kalau kita fikir secara rasional, kita tahu karakter dia ni gangster, ganas dan sebagainya, bukan calon-calon orang. For sure itu bukan gelaran dia kan. Kalau orang Quraisy panggil dia Pak Jahil, memang kena pancung lah kot, paling kurang kena belasahan. Kita boleh faham dia gangster dan sebagainya, dan takkan membenarkan orang menggelar dia macam tu lah kot. Gelaran sebenar asal dia yang dipanggil oleh semua orang ialah Abu Al-Hakam. Abu Al-Hakam, ataupun kalau kita persambungan jadi Abu Al-Hakam. Apa maksud gelaran ni? Abu Al-Hakam, dia sama, dia word yang sama macam kita panggil Luqmanul Hakim Al-Hakim, Al-Hakam. Maknanya hikmah maksudnya kalau Luqmanul Hakim biasa kita translate Luqman yang bijaksana kan. So maksudnya dia ada gelaran yang orang panggil dia Abu Al-Hakam, bapa kebijaksanaan, which is very interesting. Dan memang dia dikenali dengan karakter itu. Sebagaimana contoh kita kata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang panggil dia Al-Amin kan. Sebab apa? Sebab itu karakter dia. Semua orang kenal dia sebagai Al-Amin. Dia tak pernah menipu, dia sentiasa jujur. So dia gelar, dan semua orang gelar, semua orang agree gelaran itu So quite interesting kat sini, semua orang gelar dia sebagai Abu Al-Hakam. Meaning what? Meaning semua orang acknowledge intellectual capacity Abu Jahal ni. Dia orang yang brilliant lah, otak geliga. Kalau bahasa kita apa? Kalau bahasa student kena apa? Scorer lah. Kalau bahasa academician, professor dan sebagainya lah. Maksudnya itu level dia, itu level dia. So satu persoalan yang interesting kalau kita tahu, okay, itu gelaran dia, semua orang panggil dia gitu. So macam mana boleh bertukar daripada Abu Al-Hakam kepada Abu Jahal? Sebab nama tu kan polar opposite, daripada bapa kebijaksanaan kepada bapa kejahilan. Macam mana? Adakah dia tiba-tiba terantuk, lepas tu otak dia biul dan dia jadi jahil ataupun apa So dia bukan itu ceritanya. Dia punya point dia ialah from perspektif orang, semua orang acknowledge dia Abu Al-Hakam Maknanya secara manusiawi, secara rakyat, secara masyarakat, semua kata memang dia ni lah dia bapa kebijaksanaan. However, di sisi Allah, di sisi Rasul, di sisi Islam, dia Abu Jahal. Dan kat situ kita nak faham, alright, that's interesting, how to understand this. Sebab apa? Dan macam last session saya kata, tadabbur bab ni amat kena dengan orang-orang yang masuk Menara Gading, akademia dan sebagainya lah. Sebab dalam konteks masyarakat sekarang, kita apatah lagi kalau yang jadi lecturer, jadi profesor kan. Tapi yang at least yang masuk level universiti higher level ni, kita lah spesies ini, spesies Abu Al-Hakam. Maknanya dalam masyarakat, orang yang dipanggil Abu Al-Hakam, orang yang grad universiti dan sebagainya, orang terpelajar. Tetapi seperti mana kisah dia ni, orang yang sebegitu, yang semua orang masyarakat kata dia terpelajar, dia cerdik, dia brilliant, dia cendekiawan, di sisi Islam boleh dikonsider sebagai jahil sebenarnya. Dan itu yang kita risau. Dan semua orang kata kita cerdik, kita pandai, kita skorer, tapi na'udzubillah, di sisi Allah dan Rasul kita jahil. So kita nak faham, how is that? Macam mana itu Dan kalau kita tanya, biasanya dalam soalan yang sebenarnya, macam kita akan tanya, ilmu apa yang dia tak ada yang menyebabkan dia panggil jahil? Dia tak ada ilmu apa-apa ke? Sebab kan otak dia macam tu dan brilliant dan sebagainya. Dekat sini kalau kita tengok dalam portion surah itu sendiri, kalau kita nak cari dalam naratif yang Allah sendiri guna, ada tak perkataan ilmu kat situ bila cerita Abu Jahal tu? Dan satu kita akan jumpa kat sinilah, alam ya'lam bi anna Allah yara. Word ini alam ya'lam. Biasanya kita akan translate sebagai takkah dia tahu Allah tu melihat. Ya'lam ni mengetahui. Tetapi kalau kita nak menggunakan word Arab tu, macam dia takkah dia berilmu, kalau kita nak guna word ain lam mim, ilmu tu kan, adakah dia tak ada ilmu bahawa Allah ni melihat? Dan dalam Quran quite interesting bagaimana Allah menggunakan perkataan berilmu ni kan. Kita jangan ambil satu contoh
Contohnya ini surah daripada surah At-Talaq. Allahul ladzi khalaqa sab'a samawatin wa minal ardi mislahun yatanazzalul amru bainahun lita'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah yang menciptakan 7 petala langit dan juga Allah menciptakan bumi seperti itu. Perintah Allah berlaku terus menerus di antara alam langit dan bumi. Berlaku yang demikian supaya kamu mengetahui. So li ta'lamu ni li tu supaya, ta'lamu ni kamu tahu. So translation dia supaya kamu mengetahui bahawa sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas setiap sesuatu dan bahawa sesungguhnya Allah tetap meliputi ilmunya akan tiap-tiap sesuatu. Now, so biasanya kalau dalam konteks, kalau kita tengok terjemahan Al-Quran li ta'lamu, ya'lamun apa semua ni biasanya macam mengetahui, tahu. So sebab tu kita tak perasan sangat, kita jarang guna word berilmu dan sebagainya. Sebab tu bila kita cakap pasal berilmu, kita cakap pasal benda lain. Tapi bila kita baca Quran ayat yang Allah guna word ilmu tu, kita translate jadi tahu pula. Kalau kat sini, apakah ilmu yang di highlight? So bahawa Allah berkuasa atas segala sesuatu. Dan kita akan perasan Allah banyak highlight macam pengetahuan ataupun ilmu yang directly mengakibatkan kita tunduk kepada Allah. Dia tak tahu Allah tengok ke dia? Dia tak tahu Allah melihat ke ni? Buat perangai ni kan? Dia tak tahu Allah Maha berkuasa atas sesuatu ke? Semua sesuatu kan? So begitu. Dan ilmu itu yang macam seolahnya macam dia tak ada tu yang menyebabkan boleh dianggap jahil. Dan dekat situ kita balik kepada surah Iqra sendiri, surah Al-Alaq sendiri. Ada portion 2 ayat yang last daripada 5 ayat ni kan? Daripada wahyu pertama tu, Allazi 'allama bil qalam 'allamal insan ma lam ya'lam. Dan allazi ni refer kepada apa? Dia refer balik kepada Rabbuka ni, Allah lah. So Allah mengajar siapa? Mengajar manusia apa yang dia tak tahu. So bila kita cakap Allah mengajar kita kan, kat mana Allah mengajar ni kan? So basically nak pendekkan cerita, dia balik kepada apa yang Allah nak ajar dalam Quran lah. So secara ringkas ni, kalau kena tadabbur berkaitan kita, apa kaitan kita dengan kisah Abu Jahal ni, ataupun karakter dia, ataupun dia tu siapa, ataupun gelaran dia tu kan. Macam mana kita nak bayangkan kalau kita jadi ilmuwan yang hebat? Tak kisahlah kita bidang kita kan, mechanical engineering ke, engineering apa-apa ke, or whatever it is. Oh, memang orang acknowledge ilmu kau tinggi abang ni. Tapi Quran kita langsung tak faham, ataupun majority tak faham. So, bagaimana? Na'udzubillah, sebab yang kita risau, kita mengulangi karakteristik ini. Semua masyarakat kata dia berilmu lah kan? Dia wisdom. Abul Hakam ni maknanya wisdom ni apa? Kebijaksanaan kan? Bijaksana sungguh kan? Tetapi di sisi Allah, di sisi Rasul sallallahu alaihi wasallam dan di sisi Islam basically tidak. Kalau you tak faham Quran, you tak faham apa yang sepatutnya you tahu, you ada knowledge about Allah, maknanya Allah Maha melihat, Allah berkuasa atas kita, Allah akan mengadili kita, semua benda itulah yang basically semua poin-poin besar dalam Quran dan dia boleh dianggap jahil lah basically. So dalam pengajaran ini, dan saya mengajaklah untuk kita betul-betul ada target dan cita-cita yang serius untuk berterusan memahami Al-Quran. So kalau kita masih sambil lewa terhadap nak cuba memahami Al-Quran, dan bila cakap memahami ni bukan tilawah, dia kena tengok makna, kena bincangkan dan sebagainya lah. So siapa yang tak ada lagi member ataupun grup ataupun yang boleh membantu untuk berterusan buat benda tu, kena cari. Setengah orang dia dah ada lah kan? Grup usrah tertentu ke, grup halaqah tertentu ke, study circle, whatever yang secara serius mempelajari Al-Quran, insyaAllah alhamdulillah teruskan. Siapa yang tak ada kena carilah kan? Otherwise yang kita paling risau ialah kalau kita tak buat apa-apa, kita tak boleh nak jawab dengan Allah.